saya bagi pihak Finas ingin mengambil kesempatan mengucapkan takziah kepada mendiang Gandhi yang secara mengejut telah pun meninggalkan kita. Gandhi Dasen dia dah 72 tahun, tapi di dalam art industri ni dah 60 tahun. Dia memang dari kecil lah. Tapi semangat beliau terhadap industri kreatif ni memang banyak. Dan di kalangan rakyat-rakyat Tamil, dia memang famous lah. Encik Gandhi Dasen ni dia memang famous. Dia berlakon movie, video clip, banyak benda dia buat. Dan bukan kalangan rakyat India je, dia sebab dia buat banyak advertisement juga dia berlakon. Tapi pada malam tu dia kena apa, BP. BP dia dah naik, pressure. So pressure dia dah naik ke 200 lebih. Lepas tu dia dah kena brain stroke. We really missed him. Our family and also this country miss a very very humble and very superb actor, comedy actor. And he can do every character, semua character dia boleh buat. Bukan saja comedy, dia boleh buat semua character. And I hope is God will bless him well. Terima kasih.